Teknik licik membungkus daun ganja menggunakan plastik kuria di Thailand sebelum bekalan terbabit diseruduk masuk melalui pangkalan haram di rantau panjang Kelantan berjaya dipatahkan. Sindiket yang menggunakan khidmat syarikat kuria untuk menghantar ke destinasi tertentu ditumpaskan selepas serangannya berjaya ditangkap. Komander Bridge Tenggara, Datuk Nik Ros Azhan Nik Abdul Hamid berkata, dalam operasi petang semalam, pasukan Gerakan Naam PJA berjaya merampas 13.4 kg daun ganja mampat bernilai RM41,664 di pangkalan haram Jeram Perdah di Rantau Panjang. Beliau memberitahu ketika kejadian, anggota Batalion 8 PJA melakukan tinjauan sebelum mendapati suspek dalam keadaan mencurigakan di situ. Hasil pemeriksaan mendapati sejumlah 13.4 kg daun ganja mampat dijumpai dalam beg galas lelaki berusia 22 tahun. Sedangkan awal ujian air kencing juga menunjukkan suspek positif dadah jenis benzo. Siasatan lanjut juga mendapati suspek menerima upah RM250 bagi setiap 10 kg daun ganja yang diseludup. Beliau berkata kes disiasat mengikut Seksyen 39B dan 15-1 Akta Dadah Berbahaya 1952.